Bro, yeah, baby. Yeah. Oh, dah lama tak datang, 30 tahun lebih. Datang balik zoo negara. So kita nak pergi kiri ke kanan ni? Kiri dulu. Marah-marah, zirafah, sangka buruh, harimau telinga buruh, flat ranger. Okay, let's go. Apa tu baby? Tu macam patung kan? Kenapa dia statik? Dia tengah hibernate. Cik. Saya tak gerak baby. Ha ha ha!
Bye. Tak seko je tapi ada.我手机尽量。哎，阿德在睡觉。我不懂你要哪一种，我不懂你要哪一种，好吗？我已经开始叫了那个声音。啊？哈哈哈哈哈哈！我已经开始叫了那个声音。啊？哈哈哈哈哈哈！ 你好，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 
Bird aviary. Thank you, brother. Thank you. Mana burung eh? Mana burung? Burung punai. Burung apa? Burung Edil. Burung apa? Burung Edan. Jangan. Pedih suara tu.
Ini nak pergi tempat dia nak tengok. Wow. Hi dear. Oh, you know what's mama dia? Yeah, mama. Hi dear. Dear mama. Abang. Papa ya. Eh, when mama gila dan. Papa dia dulu. Bro, mama gila. Momo dulu, Momo. Yeah. Momo, Momo. Betul kan kali? Kebaikan. Baby Momo. Pegang dia nak. He's coming. Kebau, baby, kebau.
Baby nak datang nak tengok kebau kan? Dia sedih. Mana? Tepi yang ke? Baby, kebau baby. Oh, nasib kau lah tak kena sebelum. Kebau. Campur ni. Kau. Okey ni kau. Tu kebau. Ya Habibi. Hawaiian sun bear, fluff bear, giant panda, spectacle bear. Pon. Ini dong.
Tidur pula dia. Ada air. Aircon guys. Nampak ni. Mana tahu dia tak tidur sini. Makanan dia guys. Oh, hari dia 25 kg dulu betul. Alamak. Hai. Boleh letak pula excavator dekat situ. Di mana ada excavator? Orang hutan. Is orang hutan. Orang hutan. Orang hutan. Juni turun. Juni. Turun. Dia kacau kawan dia. Oh my god. So weird. He looks like an old man. One of the top is waking up. That one, Khalifa. Oh, Krokia. Chimpanzee. Sini seekor dekat luar. Sini seekor dekat luar. Terlepas. Jeep. Oh, dia datang balik, dia panggil. Tak, kawan dia aku ada seorang kat luar ni. Baik Raja ke Reza. Kan Reza tadi.
Ni apa? Antelope. That's after. Apa dia? Rhino. Rhino. Ini dia, Abang.
Ada bro. Thank you.
nampak dia bau kayu tu, kepala dia. Oh, enggak ada, betul. Dah tu. Kayu. Afrikun buah krokodil. Kita beli ni bang. Dia dua. Tak ada makanan. Tak boleh bagi. Waalaikumsalam.